Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا ورسولنا سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آمين. أما بعد، dimuliakan Imam dan jaga kuasa masjid, seterusnya muslimin, muslimat, hadirin dan hadirat insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi alhamdulillah pada malam ini kita masih diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk meneruskan kehidupan kita, melaksanakan kewajiban kita bagi Allah. Mudah-mudahan ibadah yang kita laksanakan dengan ikhlas ini kira sebagai satu berkat, kira sebagai amal saleh dan memberatkan lagi timbangan amal kebajikan kita lakukan insyaallah. Jadi kita sambung kuliah fiqh kita yang mana sudah masuk dalam bab salatul musafir atau salat sembahyang orang yang bermusafir. Ya, sembahyang orang yang bermusafir seperti yang telah kita sebutkan ada dua bentuk, yaitu salat qasar dan juga salat jamaah. Qasar menunjukkan salat 4 rakaat pada 2 rakaat, dan jamaah menunjukkan 2 waktu salat dinaikkan dalam satu waktu, sama ada waktu yang pertama atau waktu yang kedua. Jadi kita sudah terangkan juga berkenaan dengan salat qasar dan syarat-syarat yang diharuskan untuk salat qasar. Suka kita ulang semula sebelum kita lanjutkan dalam salat jamaah ini. Antara syarat sahnya yang pertama sekali, tanggung jawab untuk menunaikan salat itu berlaku ketika dalam musafir. Makanya masuk waktu salat itu kita memang sudah musafir. Kalau masuk waktu salat kita belum musafir, salat itu wajib ditunaikan secara tamam. Ya, karena kewajiban belum masuk lagi. Ya, kewajiban masuk kita belum musafir. Itu yang pertama. Yang kedua adalah orang yang musafir itu telah melepasi atau melewati pagar balad. Masuk pagar balad ini kawasan tempat dia bermukim. Macam kita ni kawasan qaryah kita, kawasan kampung. Kalau kata mukim di Tanjung Batu, keluar daripada kawasan Tanjung Batu itu sudah dikira melepasi pagar sepadan. Duduk Pasir Putih, keluar daripada Pasir Putih itu sudah dikira melepasi kawasan. Ya, dan begitulah seterusnya. Ya, duduk di Morotai, keluar daripada Morotai itu sudah dikira melepasi sepadan kawasan tempat kita bermukim. Kemudian yang ketiga, syarat yang ketiga, orang yang musafir itu tidak berniat untuk tinggal di tempat tujuannya, di destinasi yang dia tuju itu melebihi 3 hari. Maknanya sekiranya dia berniat untuk pergi ke kota Kinabalu dari Tawau, dia tidak berniat untuk tinggal di kota Kinabalu, di KK 4 hari atau lebih. Nah, dia 3 hari atau kurang. Itu dibenarkan sepanjang perjalanan itu untuk bermusafir, termasuklah di daerah yang ditujunya. Ya, daerah yang dituju. Bila dia berniat, kata aku nak duduk di KK ini selama seminggu, lebih 3 hari. Hanya dia hanya boleh qasar semasa dalam perjalanan sahaja. Sampai saja di tempat destinasi yang dituju, sampai ke di KK tadi yang dia niat tinggal seminggu itu, dia dah dikira sebagai bermukim. Dia tidak bolehlah sudah untuk mengqasarkan sembahyangnya di KK. Ya,
sebab dia lebih sudah 4 hari, lebih 4 hari, 7 hari, ya, tidak termasuklah hari perjalanan. Itu syarat yang ketiga. Dan syarat yang keempat, orang yang bermusafir tidak menjadi makmum atau tidak berimamkan dengan orang yang sholat tamam, sholat sempurna, mukim. Sebab kalau dia berimamkan, dia menjadi makmum kepada orang yang sholat tamam, yang wajib mengikut imam. Ya, dia mesti mengikut imam. Atau imam sembahyang 2 rakaat, dia kena sholat 2 rakaat. Dia tak boleh sembahyang imam 2 rakaat, jadi belakang sholat 2 rakaat, kemudian dia salam. Dia kena ikut imam. Dia mutaba'atul imam. Itu syarat yang keempat. Jadi 4 syarat untuk sahnya salat qasar ini yang sudah kita sebutkan ya pada minggu lepas. Mudah-mudahan dapat jelas, kita dapat faham, kita jelas. Hanya bila terpenuh syarat ini, bolehlah sudah kita mengqasarkan sembahyang tanpa ragu-ragu. Jangan kita ragu lagi. Kemudian ada soalan yang minggu lepas kata kalau dia dah berniat untuk pergi musafir, keluar dari kawasan sempadan tempat dia bermukim sehingga di pertengahan jalan, contohlah keluar daripada Pasir Putih sampai di Batu Empat sana, dia tak pergi ke Kota Kinabalu atau Lahdatu, sampai di Batu Empat dia singgah solat jamak takdim qasar, solat zuhur dan asar dalam waktu zuhur dengan qasar sekali. So dia tak musafir, sehingga di Batu Empat dia turun. Selesai sembahyang asar macam tu, dia dapat telefon emergency, kata nak cancel dia, nak balik, anak sakit pergi tahan di hospital. Maka dia batalkan sembahyangnya, dia batalkan musafirnya. Jadi soalannya, adakah nanti dia perlu ulang semula sembahyangnya bila masuk waktu asar? Ya, hari itu soal lepas. Jadi di sini kaidahnya al-ibrah bil hal la bil ma'al. Al-ibrah bil hal la bil ma'al. Hukum itu diambil kira berdasar kepada keadaan sekarang, bukan keadaan yang akan datang. Kaidahnya hukum ini diambil kira berdasar pada keadaan yang ada sekarang, bukan masa yang akan datang. Bilhal. Jadi semasa sebulan tadi dia tunaikan solat jamak takdim zuhur dan asar itu, memang dia dalam keadaan musafir. Masa itu dia memang musafir, lalu dia solat jamak dan qasar, maka sah sembahyangnya terlepas dan sudah tanggung jawab untuk solat zuhur dan asarnya, karena mengambil kira keadaannya pada masa itu. Adapun yang berlaku selepas itu, dia batalkan dia musafir dan atau sebaliknya, itu sudah tidak diambil kira. Jadi bila masuk waktu asar, dia tidak wajib lagi untuk menunaikan solat asar walaupun dia dah batalkan perjalanannya, karena tanggung jawab kewajiban tadi sudah tunai semasa dia dalam musafir tadi. Kemudian tidak jadi dia batalkan musafir. Cuma kalau dia tidak ulang juga sembahyang asarnya di dalam waktunya tadi, sudah menjadi sunat saja. Ya, i'adatus shalah, dia mengulang semula sembahyang, tapi tidak wajib. Yang kewajibannya tadi sudah terlepas masa dia tunaikan sembahyang jamak takdim. Jadi jawablah sudah soalan yang lepas tadi. Yang dibatalkan musafirnya sedang dia sudah sembahyang jamak dan qasar. Jadi tidak perlu lagi dia berulang solat. Baik, kemudian kita masuk pada sembahyang jamak. Sambung pada malam ini insyaallah sembahyang jamak muka surat 225. Jadi sudah kita jelaskan di awal pembahasan makna solat jamak. Dalam riwayat solat jamak ini tuan-tuan, dia tidak sama dengan solat qasar. Salat qasar ada disebut nasnya di dalam Al-Quran. Idza darabtum fil ardi falaysa 'alaikum junahun an taqsuru minas salat. Itu menyebut tentang qasar salat. Tapi jamak dia tidak ada disebut di dalam Al-Quran. Jadi dia merujuk kepada hadis-hadis Nabi saja. Jadi riwayat Al-Bukhari daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghimpunkan antara sembahyang zuhur dan asar, juga antara maghrib dan isya ketika musafir. Ini kata Ibnu Abbas, Nabi himpunkan zuhur dengan asar, maghrib dan isya ketika musafir. Ini dalilnya yang mengharuskan atau mensyariatkan jamak salat. Kemudian dalam riwayat Imam Muslim daripada Ibnu Abbas juga, Nabi SAW telah menghimpunkan antara sembahyang ketika kami bermusafir dalam peperangan Tabuk.
Baginda telah menghimpunkan antara zuhur dan asar serta antara maghrib dan isya. Jadi macam itu Nabi tunjukkan, begitulah juga peraturan yang kita amalkan. Ya, seperti Nabi kata, kaidahnya sallu kama ra'aitumuni usalli. Bagaimana kamu lihat, ajar kamu tentang cara salat ini, begitulah yang kamu buat. Itu kaidah Nabi itu. Jadi Nabi himpunkan zuhur dengan asar, kita buat macam itu. Maghrib dengan isya, kita pun ikut. Ya, jangan kita ubah suai pula. Kata Nabi boleh himpunkan sembahyang, jadi kita boleh juga asar dengan maghrib. Kita boleh. Kita tak boleh guna akal semata-mata dalam soal ibadah. Ya, pelaksanaannya Nabi yang. Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu kata, aku bertanya Ibnu Abbas, apakah yang menyebabkan baginda sallallahu alaihi wasallam berbuat demikian? Ibnu Abbas menjawab, baginda tidak mahu menyusahkan umatnya. Ya, baginda tidak mahu menyusahkan umatnya. Itu yang pandangan Ibnu Abbas, kenapa Rasulullah buat macam itu katanya. Nabi tidak mahu menyusahkan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak utus engkau wahai Muhammad melainkan membawa rahmat. Ya, membawa rahmat, memberi kesenangan, ketenangan, kegembiraan kepada seluruh penduduk alam. Lebih lagi kepada umat manusia. Di dalam soal ibadah macam itu, ya, Rasulullah ajarkan kita ibadah yang boleh memperoleh ketenangan, memperoleh kegembiraan di dalam ibadah yang kita buat. Maka disyariatkanlah jamak sembahyang. Kemudian sembahyang jamak terbagi kepada dua bahagian, yaitu jamak taqdim, menunaikan solat yang kedua dalam waktu yang pertama. Zuhur dengan asar dibuat dalam waktu zuhur, maghrib isya dibuat dalam waktu maghrib. Dan yang kedua jamak takhir, yaitu melewatkan sembahyang pertama dan ditunaikan dalam waktu yang kedua. Yang ini maknanya zuhur asar dibuat dalam waktu asar, begitu juga maghrib dan isya dibuat dalam waktu isya. Dalam riwayat Abu Dawud dan At-Tirmidzi meriwayatkan daripada Mu'adz radhiyallahu anhu, ya, kisah dalam peperangan Tabuk, apabila baginda berjalan sebelum matahari naik tinggi, maknanya Nabi keluar dalam peperangan Tabuk, Rasulullah bermusafir keluar berjalan sebelum masuk waktu zuhur. Baginda melewatkan sembahyang zuhur hingga ke waktu asar, dan baginda menaikkan kedua-duanya sekaligus. Nabi keluar sebelum masuk waktu zuhur, Nabi akan buat jamak takhir. Ini kisah dalam perang Tabuk. Keluar sebelum masuk waktu zuhur, Nabi lewatkan solat zuhur dan buat dalam waktu asar, maknanya jamak takhir. Ya. Apabila baginda berjalan selepas mengincir matahari, baginda keluar bermusafir selepas masuk waktu zuhur, baginda sembahyang zuhur dan asar sekaligus, kemudian bertolak meneruskan perjalanan. Dan Nabi keluar selepas masuk waktu zuhur, baginda akan buat jamak taqdim, kemudian baginda akan teruskan perjalanan. Apabila baginda berjalan sebelum maghrib, baginda melewatkannya sehingga mendirikannya bersama dengan isya, sama juga dalam waktu maghrib dan isya. Apabila baginda berjalan selepas maghrib, baginda menyegerakan sembahyang isya dengan menunaikannya bersama sembahyang maghrib. Artinya bila masuk sudah waktu maghrib, baru Nabi bermusafir, Nabi buat salat jamak taqdim. Ini syariat ataupun dalil yang menunjukkan jamak takhir dan jamak taqdim. Ya, jamak taqdim dan takhir. Sembahyang yang dibolehkan dijamakkan, dan kita maklum, yaitu sembahyang zuhur bersama dengan asar, maghrib dengan isya. Inilah aturan tetap. Ya, adapun sembahyang subuh tidak sah dijamakkan, sama ada dengan yang sebelum atau dengan yang selepasnya. Ya, begitu juga tidak sah juga kita jamakkan asar dengan maghrib. Ya, tidak sah. Tetap dari zuhur, asar, maghrib, isya. Baik, syarat-syarat jamak taqdim. Ini dia syarat jamak taqdim. Yang pertama, ditunaikan secara tertib antara keduanya. Nah, bila kita buat jamak taqdim, zuhur dengan asar, maknanya kita buat zuhur dahulu, baru kita laksanakan asar. Yaitu menunaikan solat yang pertama terlebih dahulu, kemudian diikuti dengan sembahyang yang kedua. Contohnya asar masuk waktu zuhur, adalah sembahyang zuhur dahulu. Itu yang pertama dibuat secara tertib, jamak taqdim. Yang kedua, hendaklah berniat jamak untuk menunaikan sembahyang kedua dalam waktu yang pertama sebelum selesai sembahyang yang pertama.
Maknanya sebelum kita takbir sembahyang yang pertama, dah kita niat sudah. Kita hendak jamak takdim. Yang masuk waktu yang pertama sudah kita niat, kita hendak jamak takdim. Disunahkan berniat demikian ketika takbiratul ihram pada sembahyang yang pertama. Jadi dalam mazhab Syafi'i kita masa solat zuhur kita sudah niat, kita niat untuk jamak takdim zuhur dengan asar. Jadi dalam waktu zuhur ni, kita pada waktu zuhur dah niat jamak takdim zuhur dengan asar. Itu disyaratkan bagi jamak takdim ini. Yang ketiga, ditunaikan secara mualah. Mualah ini yang berturut-turut, yaitu sembahyang yang kedua ditunaikan segera, sebaik sahaja selesai daripada salam sembahyang yang pertama. Antara keduanya tidak dipisahkan oleh sesuatu pun, sama ada zikir, sembahyang sunat atau lain-lain. Bila buat jamak takdim zuhur dengan asar kena berturut-turut, kita tidak boleh selepas sembahyang zuhur kita berzikir, berwirid dan sebagainya, kemudian solat sunat lagi baru kita masuk buat dengan solat asar. Ini syarat jamak takdim. Sebab jamak takdim ini kita tarik waktu yang kedua masuk ke waktu yang pertama. Macam-macam boleh berlaku. Bila berlaku perkara yang di luar daripada jangkaan kita, mungkin solat asar yang kedua tadi yang kita hendak buat dalam waktu yang pertama akan terganggu dan terlewat. Bila terlewat sehingga habis waktu zuhur, tidak sah lah sudah kita sembahyang jamak. Tak sah sudah. Jamak takdim tadi terbatal sudah itu. Setelah itu dia kata kita mualah maknanya betul-betul. Sekiranya dipisahkan dengan perkara lain dalam jarak masa yang panjang menurut pandangan umum yang uruf, atau melewatkan sembahyang kedua tanpa menyibukkan dirinya dengan sesuatu, maka batal jamaknya dan dia wajib menunaikan sembahyang kedua itu pada waktunya. Tadi dia sudah niat jamak, tapi bila selesai sembahyang zuhur dia buat lewat. Dia buat benda lain yang tidak sepatutnya, akhirnya terpisah sembahyang zuhur dengan asar, batal jamaknya. Yang asar tadi dia kena hukum masa waktu asar berlewat. Jarak waktu antara zuhur dengan asar dia kata berdasar kepada urf. Urf ini pandangan umum. Kalau kita kata umum kata setengah jam itu lama sudah, lama ya, batal lah, setengah tempoh setengah jam. Ya, maknanya dipisah antara zuhur dengan asar dengan perkara yang tidak sepatutnya. Ini adalah kerana mengikut apa yang telah dilakukan oleh Rasulullah SAW. Hadis daripada Ibnu Umar dalam riwayat Al-Bukhari, dia berkata, aku telah melihat Nabi SAW apabila baginda hendak bermusafir dengan segera, baginda melewatkan sembahyang maghrib, lalu baginda menunaikannya dengan 3 rakaat hingga baginda memberi salam. Kemudian baginda duduk sebentar, lalu bangun mendirikan sembahyang isya 2 rakaat, kemudian baginda memberi salam. Jadi kita tengok macam mana Nabi duduk. Selesai 3 rakaat, duduk sebentar, langsung bangun sembahyang isya 2 rakaat. Itu jamak takdim. Tak disebut lagi Nabi duduk berwirid berzikir lepas itu. Sembahyang sunat rawatib pun tidak. Ada dalam riwayat. Ya. Sebab itu dia kata disyaratkan mualah. Ya, mualah betul-betul. Syarat yang keempat, perjalanannya berterusan sehingga dia berada dalam keadaan sembahyang yang kedua. Ini bermakna sembahyang yang kedua tidak batal sekiranya dia sampai di balatnya, jadi pekannya dalam keadaan sembahyang sedang didirikan. Maksudnya di sini sembahyang yang kedua didirikan ketika masih dalam keadaan musafir, walaupun ketika sampai di balatnya dia masih dalam keadaan bersembahyang. Ya, maknanya di sini syarat untuk dia jamak takdim, sembahyang yang kedua itu dia mesti masih dalam keadaan musafir. Ketika dia takbiratul ihram sembahyang asar jamak takdim ini, dia dalam musafir. Dia solat musafir. Masuk rakaat yang kedua, kapal itu telah sampai ke pelabuhan atau sampai sudah ke destinasi tempat yang dia tuju atau tempat tinggalnya. Sedangkan solat jamak takdimnya tadi itu selesai. Itu tidak jadi masalah. Dia masalah, dia teruskan dia dengan 2 rakaat ya, jamak takdim, ya, tidak membatalkan sembahyang. Tapi sekiranya dia belum lagi takbiratul ihram, sedang dia sudah sampai ke destinasi atau tempat tinggal yang dituju, tempat dia bermukim, maka terbatallah jamak takdimnya. Dia kena tunaikan sembahyang asar tadi di dalam waktunya, ya, dalam waktunya. Boleh ya?
Bukan syarat yang keempat tadi. Baik, itu 4 syarat untuk jamak takdim. Ya, jamak takdim. Baik, kita masuk pada syarat-syarat jamak takhir. Ya, ada biasa sedikit syarat jamak takdim dengan takhir. Syarat jamak takhir yang pertama berniat hendak melewatkan sembahyang pertama ketika dalam waktunya. Maknanya kita hendak niat jamak takhir dalam waktu yang pertama. Masuk waktu zuhur, kita sudah niat aku hendak salat jamak takhir. Dan niat awal, ya. Sekiranya waktu zuhur telah masuk dan dia tidak berniat untuk menjamakkannya dengan asar, maka dia wajib mendirikannya secara qada dan dia berdosa disebabkan kelewatan tersebut. Ini menurut pandangan yang mu'tamad dalam mazhab Syafi'i. Ya, dia kata kalau dia sengaja, dia tidak berniat untuk mentakhirkan sembahyangnya, jamak takhir, dia tidak niat jamak takhir. Kemudian dia melewatkan sembahyang zuhurnya, masuk dalam waktu asar, dia kena qada sembahyangnya. Bukan jamak, sebab apa? Sebab dia tidak niat dalam waktu yang pertama. Dia kena qada sembahyangnya. Dan bila disengaja melewatkan macam tadi itu, dia dianggap berdosa. Dia dianggap berdosa. Ya. Kalau dia tahu, dalam keadaan dia tahu. Tapi kalau dia jahil atau tidak tahu, dimaafkan. Baik. Syarat yang kedua, orang yang bermusafir itu hendaklah terus berada dalam keadaan musafir sehingga kedua-dua sembahyang selesai didirikan. Sekiranya dia sampai bermukim sebelum selesai sembahyang, maka sembahyang yang dilewatkan menjadi sembahyang qada, sama dengan syarat jamak takdim tadi. Maknanya ada 2 syarat takhir sama dengan takdim. Yang pertama niat di awal waktu, yang kedua dalam keadaan bermusafir. Jadi di sini kita tengok ada 2 syarat yang tidak dinyatakan. Syarat yang pertama yang tidak disebutkan yaitu tertib. Untuk jamak takhir tidak disyaratkan tertib. Bila kita buat jamak takhir, kita boleh mendahulukan sembahyang asar, kemudian kita lakukan sembahyang zuhur. Ini jamak takhir. Atau kita mulai sembahyang zuhur dahulu baru sembahyang asar. Boleh, tidak syarat. Ya, tidak jadikan syarat untuk jamak takhir. Kemudian yang kedua, tidak disyaratkan mualah, tidak disyaratkan berturut-turut. Masuk jamak takhir tadi, selesai sholat asar. Sholat yang pertama ini kita sembahyang asar. Lepas sembahyang asar kita duduk berzikir sekejap ataupun berehat baring-baring sembang-sembang menunggu. Ya. Masih panjang lagi waktu asar ni. Sempat untuk kita sembahyang zuhur takhir tadi. Itu sembang menunggu. Kemudian kita tunaikan sholat zuhur. Sah, itu tidak dijadikan syarat. Ya, boleh. Kenapa? Sebab tak ada apa yang kita tidak kejar. Sebab waktu zuhur memang sudah lepas. Waktu zuhur sudah lepas. Beza tadi dengan asar kita tarik ke depan. Kita bimbang nanti waktu zuhur akan habis, jadi kita kena kejar. Kalau waktu zuhur habis, batallah jamak takdim. Tapi kita kena kejar. Kalau disyaratkan mualah. Tapi bila jamak takhir, waktu zuhur dah lepas. Jadi tidak ada lagi yang kita hendak kejar-kejar, maka tidak disyaratkan mualah. Disyaratkan dia betul-betul. Boleh kita buat selang antara solat itu, kita boleh buat perkara yang baik. Ya? Jelas ya? Jamak takdim dan jamak takhir. Baik. Itu dari syarat-syarat sembahyang jamak takdim dan takhir. Setakat ini ada soalan yang belum kita lanjutkan. Silakan. Ada mikrofon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Soalan saya di sini berkaitan jamak takdim yang berturut-turut. Sekiranya dia sudah selesai sholat zuhur tu, lalu dia terbatal, selesai dia tertentu, tapi dia belum tunaikan air asar. Jadi ataupun dia kena buang air besar dulu, ambil wudu, adakah dia di situ pembatalan sudah terbatal sudah sholat? Mau lagi? Okey, tolong jelaskan. Ya, baik. Jadi yang dianggap membatalkan mualah ini perbuatan yang tidak ada keperluan. Ya, perbuatan yang tidak ada keperluan. Jadi kita kata duduk sembang, cerita, minum kopi dan sebagainya. Ya, ada rehat, zikir, dan benda yang tidak disunatkan atau benda yang sunat tapi tidak perlu kita lakukan dalam tempoh mualah tersebut. Baik, tapi dalam kes tadi selesai solat batal wudunya.
Yang ini memang wajib itu dia teruskan sembahyang yang kedua, dia kena berwudu. Dari sini dikecualikan. Ya, perbuatan ini jadi keperluan dikecualikan, kena pergi juga tunaikan hajat yang ini, qada hajat kemudian berwudu dan terus sambung dengan solat yang kedua. Di sini tidak membatalkan mualah, ya, tidak membatalkan mualah. Sebab apa? Memang dia berkait dengan solat itu sendiri. Ya. Batal, dia tak dapat teruskan sembahyang yang kedua, maka dia kena ambil wudu. Ataupun sakit perut, tidak buang air. Dia kena tunaikan qada hajatnya, dia berwudu dan sambung terus dengan sembahyang yang kedua. Ya, tidak jadi masalah, tidak membatalkan mualah. Jadi kita kata tadi yang membatalkan atau memutuskan mualah ini perbuatan yang tak ada keperluan, tidak ada kena-mengena dengan solatnya tadi. Ya, Allah. Berjamaah. Ya, baik, berjamaah ini dalam musafir atau mukim dia memang afdalnya. Ya, utamakan berjamaah. Dia kena boleh menunggu imam, tak masalah. Ya, dia menunggu imam tidak membatalkan mualah. Makmum yang tadi itu, kalau memang itulah imam yang layak untuk dia dalam kelompok dia musafir tadi, inilah orang yang paling layak untuk imam. Jadi imam. Kalau ada orang lain yang angkat, memang habis hancur Fatihah dia macam mana pun tidak rosaklah. Jadi dia sendiri yang memang layak menjadi imam, kita boleh. Solat berjamaah tidak membatalkan mualah tadi dengan syarat jarak waktu masa tadi masih panjang. Tapi kalau dah masa sudah makin singkat, dia teruskan sembahyang. Dia teruskan. Ya. Ini ada soalan Ustaz. Ya. Pertama, misalnya kalau macam kita mau ke Kota Kinabalu dengan naik bus, kita sebagai di Masjid Al-Kausar. Pertama itu niat untuk jamak kasar, jamak. Tapi berimamkan dengan imam utama di masjid ini. Lepas itu kita keluar untuk jamak kasar daripada jamak utama yang ada sedia. Memang begitu kita lagi. Yang macam kita datang untuk sholat berjamaah di sini, maka kita dalam keadaan berangkat ke Kota Kinabalu kita bebas datang ke Masjid Al-Kausar, kita berimamkan dengan imam utama di sini. Oke, jadi kita berimam dengan imam yang tamam tadi, sembahyang zuhurnya. Maghrib. Sembahyang maghribnya ya. Lepas itu selesai sembahyang maghrib, kita cabut untuk jamaah. kita bangun untuk terus tunaikan jamak takdim isya, jamak takdim dan qasar sekali isya. Jadi tinggalkan imam yang utama tadi. Sudah salam ya? Ya, sudah salam ya? Tinggalkanlah imam, kita bangun di belakang sana, kita jemput jamak takdim isya dengan qasar sekali. Walaupun tadi ini maghrib memanglah tidak ada qasarnya. Kita ambil contoh zuhur dengan asar. Senang. Zuhur tadi kita jamak takdim, kita ada jamak takdim. Zuhur kita ikut jamaah yang sembahyang tamam, kita sembahyang rakaat. Selesai sembahyang zuhur tadi, kita pun keluar dan jamak takdim asar dengan qasar sekali. 2 rakaat kita jamak takdim. Pertama 4 rakaat. Ya, yang pertama tadi 4 rakaat sebab kita mutaba'atul imam, kita ikut imam. Kita ikut imam. Bila yang kedua tadi kita sudah buat jamaah sendiri atau kita solat bersendirian, ya, untuk sembahyang musafir, kita sembahyang 2 rakaat. Jadi Solat Ustaz. Mengikut tertibnya kalau jamak akhir. Mengikut tertibnya itu setelah asar dulu atau zuhur dulu? Maksudnya macam mana? Kalau macam sholat Jamak takdim. akhir. Kalau jamak takhir, jamak takhir. Masuk waktu asar kita jamak Takhir. Oke, jamak takhir ya tertibnya Ustaz. tidak disyaratkan. Tidak disyaratkan tertib antara zuhur dengan asar. Kalau sudah jamak takdim, takhir. Begitu juga maghrib dengan isya. Boleh kita tunai sembahyang asar dulu sebab dia punya waktu. Ini ada juga ulama yang melebihkan macam itu. Dia kata lebih utama dia menunaikan yang punya waktu. Itu sembahyang asar dahulu, kemudian baru zuhur. Ada juga yang memelihara tertib solat itu sendiri. Maka dia kata lebih utama kita zuhur dulu walaupun jamak takhir. Zuhur dulu baru kita sembahyang asar. Karena susunan salat macam tertib salat gitu. Ya. Tapi dalam masalah ini tidak disyaratkan mualah. Assalamualaikum Ustaz. Soalan pasal
musafir, takdim atau takhir. Katakanlah saya bawa kereta, saya pergi Kota Kinabalu. Lepas itu saya sampai di Kota Kinabalu, 2 hari saya berurusan. Saya tinggal di rumah saudara anak di kakak. Dalam 2 hari itu saya berurusan di KK itu, atau lebih ke 3 hari, boleh jamaah. Maksudnya tidak disyaratkan, tidak letak niatkan berapa lama. Dia agak-agak hari boleh siap berusaha. Sampai di KK sana, ternyata urusannya tidak selesai lagi. Mungkin 3 hari. Besok 3 hari tidak selesai lagi. 4 hari, 5 hari. Kita sudah sebut pada bulan yang lepas, orang yang keadaan yang macam ini dia dibenarkan sehingga 17 hari untuk sembahyang jamaah dan qasar sepanjang berada di tempat tersebut. Dia tidak dikira sebagai mukim, dia tetap musafir. Sebab apa? Awal perjalanan tadi dianggap urusan boleh selesai dalam tempoh 2 hari. 2 hari ini memang kurang daripada 3 hari. Kurang daripada 3 hari memang dia musafir. Tiba-tiba sampai tempat urusan tak selesai. Sehingga 17 hari menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i. Ya, 17 hari. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, bagaimana keadaannya kalau seorang musafir? Bolehkah dia berniat untuk sembahyang jamaah pada ketika hari Jumat? Bolehkah dia jamak takdim dengan jamak dengan asar sekali? Sembahyang Jumat, pas dan Jumat. Terima kasih. Jadi maksudnya waktu hari Jumat dia masih musafir. Jadi dia ikut di dalam solat Jumat itu. Dan sebelum solat Jumat tadi dia dah niat untuk jamak takdim. Ya. Ini rukhsah tidak mengira hari Jumat tidak menghalang kita daripada musafir. Jumat tidak menghalang kita daripada musafir. Ini Sayyidina Umar sebut, dia dengar seorang lelaki itu dia hendak musafir. Kalau dia kata, hari ini Jumat, hari ini Jumat, Sayyidina Umar kata, Jumat tidak menghalang kita daripada musafir. Jadi tidak ada pantang-pantangan Jumat. Jadi kalau kita dah ikut sembahyang Jumat, silakan kita sembahyang Jumat. Cuma dari sudut kiraan bilangan jamaah lah, ya dalam mazhab Syafi'i itu musafir tak masuk dalam bilangan 40 orang. Tapi kalau dia ikut juga yang musafir di sembahyang Jumat, sah Jumatnya dia tidak perlu solat Jumat. Dan dalam keadaan musafir tadi, yang masih lagi ada rukhsah untuk menjamakkan solatnya dan mengqasarkan sembahyangnya. Jadi boleh, tidak jadi masalah. Selepas selesai Jumat, dia bangun dan terus tunaikan sembahyang asar 2 rakaat jamak takdim. Ya. Itu boleh dalam fiqh Syafi'i. Ustaz, tanya. Yang pertama, kalau dalam kita bermusafir itu kita niatlah untuk jamak takhir itu kan. Contohlah kita tunaikan baru 1 rakaat lah kita dapat rukuk yang pertama itu adalah yang pertama tiba-tiba azan. Adakah kita dapat salat jamaah itu untuk terbatal? Yang kedua, dia kata kita bermusafir lah dalam di Sabah ini dalam tempo 20 hari lebih, tapi dia berlainan daerah. Adakah kita boleh, contohlah kita dari sini ke Sempurna 3 hari, selepas Sempurna kita ke Ladang 3 hari, dan jumlahnya itu 20 hari, baru kita pulang sunnah tawaf. Adakah dalam tempo itu kita boleh kasar dan jamak sholat kita? Terima kasih. Ya, baik. Jadi tadi yang pertama sembahyang kita niat kita takhirkan kita punya sholat jamak kan? Maksudnya kita sholat itu di ujung waktu asar. Kita baru dapat 1 rakaat. Adakah lepas itu azan maghrib lah? Adakah kita dapat sholat asar itu? Sholat yang kedua ke yang pertama? Itulah kalau yang pertama. Kalau sholat yang pertama, dia jamak takhir, zuhur asar contohnya. Jadi dia dahulukan tunai sembahyang asar lah, katalah dia sembahyang asar dahulu. Ya. Bila tengah-tengah sholat asar ya, maknanya zuhur belum sholat ini, sholat asar tadi, tengah-tengah sholat asar, tiba-tiba azan maghrib itu, ya, tiba-tiba masuk azan maghrib. Jadi adakah kata dia boleh kita teruskan dengan niat jamaah ataupun tidak? Ya, dengan niat jamaah ataupun tidak? Ya, gitu ya, macam itu salah. Atau yang sembahyang keduanya? Mana? Okey, baik. Sekarang ni kalau kita kata sembahyang yang kedua, sembahyang yang pertama dah tunai, yang sudah tunaikan di dalam waktu yang takhir tadi.
Sembahyang yang kedua tengah solat, belum selesai salam tadi, belum habis rakaatnya yang kedua, tiba-tiba masuk waktu yang seterusnya, itu tidak merosakkan atau mencacatkan jamak takbirnya. Ya, sebab tadi takbir masih di dalam waktu. Ya, takbir masih di dalam waktu. Sekarang yang jadi masalah kalau sembahyang yang kedua itu, sembahyang yang kedua, takbirnya tadi sudah di luar waktu, sudah luput waktu asar. Ya, sudah luput waktu asar. Adakah sembahyang yang kedua itu masih lagi dikira sebagai jamak untuk waktu dengan sembahyang yang dalam waktu asar tadi, yang sembahyang zuhur atau asar yang ditunaikan dahulu, ataupun sudah dikira sebagai qada? Sudah keluar daripada waktu, ya sudah keluar daripada waktu, maka dia dianggap qada, ya, menjadi qada, sudah keluar daripada waktu. Sebab itu kalau kita nak lewatkan pun janganlah kalau lewat sampai kan hendak keluar sembahyang waktu solat tadi. Jangan terlalu lewat. Adapun yang sembahyang yang ditunaikan dalam waktu asar tadi, yang jamak takbir dalam waktu asar, selamat anda lepas. Seperti kata tadi, sama ada sembahyang yang pertama atau sembahyang yang kedua. Kalau sembahyang yang kedua masih dalam waktu, sebahagian dalam waktu, dan sembahyang ini sudah masuk waktu yang lain atau di luar waktu, itu sah, tidak merosakkan jamak. Tapi yang masalah sekarang ini, sembahyang yang kedua belum tunai lagi, tapi waktu sudah habis. Belum tunai lagi, waktu sudah habis, sudah luput waktu. Ya, jadi yang ini dah dikira sebagai qada atau di luar waktu. Dikira qada. Wallah. Assalamualaikum Ustaz. Yang satu lagi tadi apa? Kita maaf. Tadi yang satu. Soal yang kedua tadi itu kita bermusafir dalam tempo 20 hari. Oh, oke. Ayah kita musafir dalam tempoh 20 hari. Tapi 20 hari ini bukan tetap pada satu tempat. Ya, kita tidak tetap dalam satu tempat. Contoh dari Sempurna, Ustaz pergi Tawau. Bila pergi ke Sempurna, di Tawau 2 hari, pergi ke Sempurna. Sampai Sempurna 2-3 hari. Dari Sempurna pergi ke Ladatu lagi 2-3 hari. Ladatu 2-3 hari, pergi lagi ke Kota Kinabalu. Kota Kinabalu 2-3 hari, pergi ke Muflot. 2-3 hari, balik lagi ke Kota Kinabalu. Hanya sepanjang perjalanan itu tidak lebih daripada 3 hari. Dianggap sepanjang pula adalah musafir. Atau walaupun sampai 100 hari, ya, sepanjang pula dianggap musafir. Baik, tidak jadi masalah. Assalamualaikum Ustaz. Baru-baru ini saya dari Keningau, saya bawa kereta. Jadi saya pun niatlah pasal waktu saya start dari Keningau jalan, belum lagi pukul 12, masih masa zuhur belum masuk. Jadi saya niat di awal masa pertama zuhur itu mau buat jamak takhir. Bila saya bawa kereta, saya bawa laju-laju, saya sampai di Sabah Sofut punya masjid di Lumpas. Bila saya parking masuk, saya pun tengok jam 3.30 lebih kurang begitu. Ngam-ngam azan asar. Jadi bila sudah jemaah pun sedia, saya ambil wudu apa semua, isteri anak saya di kereta, saya cepat-cepat ikut solat berjemaah lah asar 4 rakaat. Tapi Ustaz, datang kekeliruan saya. Bila sudah selesai solat asar, saya mau berdiri buat 2 rakaat, malu saya Ustaz. Nanti orang tengok, dia ni sembahyang rawatib lepas asar. Jadi saya pun ikutlah berdoa apa semua. Lepas tu saya malu lah Ustaz berdiri, pasal ada yang bersembang lagi di situ. Jadi Ustaz tolong jelaskan kekeliruan. Jadi saya kodok lah sampai rumah, saya kodok subuh. Malu saya, kis malu lah, saya malu buat selepas asar. Ini kis malu, bukan masalah yang lain, kis malu. Jadi kita ni malu ni kadang-kadang perasaan kita dengan orang lain, mungkin kita tak tahu macam mana tanggapan orang lain. Mungkin jamaah yang ada sebenarnya faham, dia pun tahu yang kita ni musafir, ya kita ni musafir. Jadi perasaan macam itu kita tidak boleh layan. Jadi bagi akibatlah untuk masa akan datang, perasaan seperti ini kadang-kadang daripada syaitan. Daripada syaitan untuk menimbulkan was-was yang menghalang-halangi kita dari menunaikan kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita tunaikan juga. Kalau ada timbul kekeliruan, mungkin orang yang jamaah yang ada situ dia akan tanya, sembahyang apa kita tadi? Kita beritahu lah sembahyang musafir. Tak ada masalah, kita jelaskan. Kita jelaskan. Jadi sebetulnya kita lebih mengutamakan, lebih mengutamakan
kehendak syarak sendiri daripada perasaan-perasaan pribadi kita. Ini pelajaran kita kan kita kata. Macam itulah keadaan. Jadi itu yang mungkin boleh saya bagi sedikit kadang-kadang. Kalau kita kata sengaja tinggal itu, maknanya dosa pada kita. Sengaja tinggal itu dosa pada kita. Allah Taala. Boleh? Ada ni. Begini Ustaz, dalam keadaan dalam masa kita musafir tu, hari Jumaat tu masih lagi dalam musafir. Maksudnya kita mau jamakkan kita punya Jumaat dengan asar tu boleh kan? Tapi macam mana dengan niat sebaik Jumaat tu? Adakah dia niat Jumaat ataupun Zuhur? Macam mana? Okey, niat jamak takdim dengan solat Jumaat. Jumaat tetap kita niat sebaik Jumaat. Cuma yang kita niatkan tu jamak takdim saja dengan asar. Ya, kita niatkan jamak takdim dengan asar. Jadi sekali lagi kita sebutkan lafaz-lafaz itu tidak ada lafaz-lafaz yang tertentu. Sekadar kita niat dalam hati kita hendak jamak takdim Jumaat dengan solat asar, selesai. Ya. Dalam niat hati kita yang kita ni hendak jamak takdim Jumaat dengan asar, selesai. Padahal sudah niat kan? Ya. Kalau kita hendak niat banyak-banyak musalli lafaz yang mengikut lafaz bahasa Arab, panjang pun. Niat jamak 54 jam. Kalau ikut lafaz yang dalam konteks yang biasa kita sebut. Musalli fardaz zuhri, contoh zuhur dengan asar. Musalli fardaz zuhri jamak taqdiman ilaihi al-'asr. Jamak taqdiman ilaihi al-'asr. Kemudian raka'ataini qasran lillahi ta'ala. Agak-agak kalau kita takbir mau dilafazkan semua tu. Kena bangun untuk sujud. Ya, kena bangun untuk sujud. Allah, kontrol nafasnya supaya dapat semua masuk. Allah, semua musallinya tu panjang sampai lillahi ta'ala. Tapi dah taat putus sudah. Kali lagi Allah. Jadi itu lafaz itu hanya untuk membantu hati. Tapi bukan lafaz itu yang mesti diucap dalam hati. Tidak. Ya, bukan lafaz itu yang mesti. Lafaz itu hanya bantu hati saja. Bukan lafaz itu yang mesti kita ikut ucap di dalam hati. Dalam hati kita cukup sedar apa solat yang kita hendak buat. Sama ada jamak takdim atau takhir. Kemudian berapa rakaat kita nak buat? Qasar, katakan qasar. Cukup. Dah ada dalam hati kita macam itu, kita sedar yang kita hendak buat dan kita ikhlaskan solat kita ini, ibadah kita kepada Allah. Itulah maksudnya. Tujuan niat itu supaya kita sedar apa ibadah yang kita buat dan kita tahu, kita tentukan ibadah yang kita buat dan kita ikhlaskan niat karena Allah. Itu hatinya, dia tempatnya di hati. Tak ada lafaz yang tertentu. Adapun lafaz yang selalu kita pelajari itu dibantu di hati, yang dibantu hati. Jadi Allah. Jadi niat tadi tak ada masalah. Kita Jumaat dengan asar jamak, ya jamak tadi. Tapi tak boleh kita jamak takhir Jumaat dengan asar. Ya, tak boleh. Jadi jamak takhir aja Jumaat dengan asar. Jumaat lagi jamak takhir dengan asar. Tidak. Kalau kata berjamak takhir hari Jumaat, zuhur dengan asar. Itu boleh. Ya, jadi zuhur sudah dia bukan Jumaat. Allah. Ya. Terakhir kita masuk sedikit syarat-syarat perjalanan. Syarat perjalanan yang membolehkan sembahyang jamak dan qasar. Baik, yang pertama jarak jauh perjalanan hendaklah sampai 81 km atau lebih. Sekali lagi 81 km ini lebih kurang. Sekiranya kurang maka tidak dinamakan musafir. Kurang daripada itu setengah, kata 90, ada kata 90, ada 84, ada 86. Jadi kita ambillah ya 81 ke atas. Jadi sekiranya kurang tidak dinamakan musafir. Jadi mazhab Syafi'i dia menetapkan syarat musafir itu dengan jarak terlebih dahulu supaya mudah. Senang kita mau tahu yang kita ini musafir kan tidak. Ya, sekarang jarak kita hendak lalui ini lebih 80 km. Musafir lah. Kita musafir. Kalau kurang daripada itu kita tidak musafir. Senang. Mazhab Syafi'i dia letakkan kaidah yang mula-mula sekali jarak. Ya, kemudian Al-Bukhari telah menyebut ketika membuat komentar dalam kitab mengqasarkan sembahyang bab berapakah jarak yang dibolehkan sembahyang qasar, katanya
Ibnu Umar dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma mengqasarkan sembahyang dan berbuka puasa pada jarak 4 burud, yaitu 16 farsakh yang menyamai lebih kurang 81 km. Jarak yang paling tepat ini 4 burud. Kita tak guna istilah burud di dalam ukuran kita, jarak. Kemudian burud ini lebih kurang 16 sama dengan jarak 16 farsakh. Farsakh lagi lah kita tak tahu apa dia. Dikonvert pergi ke jarak yang kita guna lebih kurang 81 km. Ya, 81 km. Jadi kedua-duanya yaitu Ibnu Umar dan Ibnu Abbas melakukannya secara tauqifi. Maksud tauqifi ini berdasarkan ilmu yang diambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan guna ijtihad sendiri, tapi diambil daripada Nabi. Nabi dia tengok buat macam itu, jarak lebih kurang macam ni, dia pun buat juga ikut buat. Tauqifi daripada Nabi. Okey, yang kedua, syarat perjalanan yang kedua adalah menuju ke arah yang tertentu dan tahu tempat yang dimaksudkan. Bukan jalan yang tidak ada tujuan. Mau ke mana macam itu? Tahulah itu mana kaki melangkah. Itu tak boleh. Ya. Itu tidak dikira musafir sebab belum tentu tempat yang dah pergi itu jauh. Kita tak tahu. Jadi bila hendak musafir, kena tahu di mana arah yang kita nak pergi, destinasi yang kita hendak tuju. Barulah kita boleh tahu berapa jaraknya. Ya. Seorang tidak dianggap musafir jika dia dalam keadaan kebingungan dan tidak tahu arah tuju perjalanannya. Seperti seorang yang mengikut ketuanya bermusafir, tetapi dia tidak tahu ke mana ketuanya hendak pergi. Dia mengikut dari belakang, tidak tahu destinasi. Ini sekiranya berlaku sebelum sampai jarak perjalanan yang jauh. Kalau belum sampai jarak perjalanan jauh, dia tidak dikira musafir, dia tidak boleh qasar dalam perjalanan tersebut. Jika perjalanan yang terjauhnya lebih jarak qasar, kalau kebetulan jarak yang dilalui sudah jauh, dia tak tahu perjalanannya, tapi jarak yang dilalui ini memang sudah jauh. Ya. Dia boleh mengqasarkan sembahyangnya disebabkan dia sudah yakin perjalanannya adalah jauh. Ya. Dia sudah yakin jauh sudah perjalanannya ini, Allah dia boleh qasar sembahyang. Tapi selagi belum lagi sampai ke jarak yang ditetapkan, maka dia tidak boleh mengqasarkan sembahyangnya kerana dia tidak ada tujuan, tidak tahu di mana destinasi. Baik, syarat yang terakhir, perjalanan yang dilakukan bukan dengan tujuan maksiat. Yang musafirnya itu bukan musafir maksiat. Sekiranya dengan tujuan maksiat, maka perjalanan seumpama itu tidak diambil kira, tidak dikira sebagai musafir dan tidak diberikan rukhsah keringanan untuk dia solat sebagaimana solat orangnya yang bermusafir. Contohnya orang yang bermusafir kerana ingin berniaga arak, ya, atau ke arak. Orang dari arah ini pergi ke KK sana, yang mengira, ataupun untuk mengambil riba, alok, mau pergi utang riba, pergi ke Sandakan atau pergi ke Kota Kinabalu sana, ataupun untuk tujuan menyambut, musafir itu, musafir jauh-jauh menyambut, untuk tujuan menyambut dia pergi musafir, siap jamak qasar di dalam perjalanan, itu arah yang tidak boleh, tidak dibagi kelonggaran. Sebab apa katanya? Dia seolah-olah memberi kemudahan lagi untuk dia melakukan maksiat. Memberi kemudahan lagi untuk dia melakukan maksiat. Ini mungkin penyambut yang beriman ini supaya kita mau tinggal juga. Baik. Ini kerana qasar adalah rukhsah atau keringanan dan ia disyariatkan kerana amanah. Ya, kerana amanah yang kita hendak laksanakan itu dalam kita bermusafir. Oleh itu ia tidak boleh dikaitkan dengan segala bentuk maksiat. Rukhsah daripada Allah, sedekah daripada Allah untuk memudahkan kita beribadah, bukan untuk bermaksiat. Jadi kita bimbang kalau dibenarkan juga untuk orang yang bermusafir kerana maksiat diberi kelonggaran seperti ini sebagai tasjib, motivasi dia untuk terus melakukan maksiatnya. Maka ulama-ulama menghalang, ya, tidak dibagi kelonggaran. Boleh bagi peluang. Jadi sebab itu dimasukkan syaratnya musafirnya bukanlah untuk tujuan maksiat. Jadi itu 3 syarat perjalanan yang diharuskan kita mengqasar dan menjamakkan sembahyang. Ya, nanti kita akan masuk ke bab yang seterusnya, sembahyang jamak ketika hujan. Kerana jamak solat ini dia lebih umum daripada qasar. Qasar khusus untuk musafir, tapi jamak boleh musafir dan boleh juga untuk sebab-sebab yang lain yang insya-Allah kita akan bincangkan.
Jadi saya kira kalau ada soalan yang kita jawabkan pada tangan kita, dan mohon maaf kalau ada kesalahan bangsa. Subhanallah, alhamdulillah, itu bila Allah menjadi semua dari Allah. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله